bulu pun tumbuh tak habis lagi dapat sampai. Burger kandang. Ha, makan burger rasa nasi kandang. Apa pernah try? Makan burger rasa nasi kandang. Mamu kokok punya resipi ni memang gila punya. Roti dia pula disapu dengan garlic butter. Mana nak cari makan burger dengan garlic butter macam ni? Hampa kena cuba. Boh pula cheese tarik. Tinggi menjangan kumpah. Tak ada nak ranjau punya. Bertempat dekat Taman Free School setiap hari dia buka 6 petang hingga 12 tengah malam. Ciao guys. Ini nak lagi. Babi sekali kekuk lah. Babi yang menarik ke? Hai, cengih baling kebak. Ya. Apa tu? Eh, ada dua lah. Asam tak hidung? Apa tu? Awak ada kampik, saya ada dapur. Alah, sibuk lah jantan ni. Rumah kami pun ada dapur lah, mesti baik. Nak tunjuk ke? Sibuk. Ujung bulan. Serabuk ujung bulan? Ni, Amin tengok saya. Aku boleh tunjukkan serabuk. Serabuk. Alah, takat sekampik satu dia. Sebalang punya serabuk, mau. Ni, kalau kena, dia serabuk ni. Bubur. Ha, atas meja. Ha, atas putih tu eh. Saya nak batu. Batu je. Kayu kambing 35 tak mau. Tongkol pai tengah belakang tak mau. Batu. Apa tu? Batu? Tu? Saya nak tunjuk boleh tak? Saya nak tunjuk. Alah, sibuklah jantan ni pun nak tunjuk anak sempoi, nak tunjuk mejora ke? Maang lah. Boleh. Dipersilakan awak. Eh, ampun boleh. Awak siapa? Rumah tak nak dapur. Monyet. Nanti kena ban. Jangan tunjuk lain lah. Ya, saya try. Tunjuk. Hang tak kena ban kalau memang TikTok mak kali amput. Aku cakap biasa-biasa pun kena ban live, mak. Laju. Janganlah pelan-pelan. Ha, apa ni? Duk pelan-pelan, laju-laju apa semua nampak buang belakang. Ha? Apa ni? Duk mengongkit hari jadi ke? Okey dah. Okey. Hang pun satu pekak yang mesti baik. Ha? Takat botol plastik ni, ha? Recycle ni lah. Tapi tunjuk memang kat lain. Hang nak tunjuk hang sempoi hang pun kaki juga. Eh, kaki, mak. Kaki ni naik dalam muka pun orang tahu. Monyet. Anjing. Ah, lari baru ada akai. Pengarah JSJNJJJJJ semua nombor-nombor polis semua dah masuk campur. Baru ada akai lah ni makanan siasat. Monyet. Mak hampa bagi duit suruh pergi sekolah, suruh hampa pergi top up kredit apa semua duk live malam-malam duk gedik macam ni. Awak macam apa? Merumit. Ha? Bagi duit kat hampa suruh pergi sekolah, spender pun mak hampa pergi beli. Hampa duk pergi beli apa? Dua kampit. Sibat lah. Bulu pun tumbuh tak habis lagi dapat sampai.